Oke, sebelum itu saya akan membuat sedikit pengenalan kepada makna sejarah itu sendiri, yaitu perkataan sejarah berasal daripada perkataan Arab, yaitu syajaratun yang bermaksud pohon. Manakala dari istilah lain pula, sejarah yaitu history pula merupakan terjemahan dari perkataan Yunani yaitu historias yang membawa makna satu penyelidikan ataupun pengkajian. Menurut Kamus Dewan Bahasa pula, sejarah adalah sastra lama, asal-usul, keturunan, salah sila peristiwa yang benar-benar berlaku di waktu yang lampau, kisah riwayat, ilmu sejarah, kajian, atau pengetahuan mengenai peristiwa-peristiwa yang lalu, yaitu daripada Tuku Ibrahim 1972. Ibnu Khaldun, sejarawan Arab, menyatakan bahwa sejarah merupakan catatan tentang masyarakat umat manusia atau peradaban dunia, tentang perubahan-perubahan yang terjadi pada watak masyarakat tersebut. Terdapat juga pendapat daripada R.G. Collingwood 1889 yang berpendapat sejarah ialah sejenis bentuk penyelidikan atau penyiasatan tentang perkara-perkara yang dilakukan manusia di masa lampau. Ia diambil daripada Profesor Dr. H. Lasio 2004. Seterusnya ialah sumber maklumat, yaitu dari mana sumber sejarah diperolehi. Yaitu terdapat dua, sumber primer dan sumber sekunder, yang mana ia akan diterangkan lebih lanjut oleh rekan saya sebentar lagi. Oke, seterusnya pula saya akan menerangkan mengenai makna kritikan sumber. Apakah yang dimaksudkan dengan kritikan sumber? Yaitu menurut Arabia Muhammad Noor pada tahun 2000, kritikan sumber ialah usaha untuk memastikan kesahihan sesuatu sumber, asli, tulen, dan mempunyai fakta yang betul. Mengapa pula kritikan sumber ini berlaku? Terdapat beberapa pendapat, yaitu daripada Mark Bloch, kritikan sumber berlaku karena kesangsian terhadap keterangan-keterangan yang diberikan oleh saksi mengenai masa lampau dan kaedah-kaedah yang berkesan telah dicari yang membenarkan pengasingan kebenaran daripada pendustaan. Ini bermaksud tugas berkaitan dengan perbuatan memalsukan sumber. Menurut R.G. Collingwood pula, yang menyifatkan sejarah merupakan sesuatu yang kritikal. Oleh itu, beliau menyokong sendiri pendapat daripada Mark Bloch. Dan menurut Bill Cebala pula, tafsiran sumber yaitu untuk memastikan sumber yang digunakan itu benar ataupun palsu. Maka itu adalah beberapa sebab mengapa kritikan sumber tersebut berlaku. Oke, saya akan masuk kepada topik kaidah kritikan luar. Yang mana kritikan luar ini lebih tertumpu kepada pengesahan ketulenan sesuatu sumber yang digunakan oleh ahli sejarah, yaitu menurut Nur Syuhada dan Virus 2021. Ia melibatkan penyiasatan terhadap sumber asal yang khusus dan memerlukan kepakaran luar daripada bidang ahli sejarah seperti kepakaran ahli kimia dan ahli bahasa untuk menguji ketulenan sumber itu sendiri. Oke, dalam kritikan luar terdapat beberapa kaidah yang digunakan, yaitu ujian kimia. Oke, ujian kimia ini digunakan untuk menentukan umur sebenar sesuatu dokumen, yang mana yang melibatkan keadaan kertas, dakwat, dan cap yang digunakan dalam dokumen sumber sejarah yang diperolehi lah. Penggunaan kertas, hal ini karena penggunaan kertas, dokumen, dakwat, dan perkara-perkara ini berubah mengikut peredaran zaman. Itu bahan-bahan yang digunakan seiring zaman. Maka setiap dokumen-dokumen sejarah yang didapati adalah berbeza mengikut seiring dengan zaman. Maka oleh itu ujian kimia boleh dilakukan untuk memastikan kesahihan suatu dokumen tersebut. Selain itu terdapat juga ujian bahasa yang mana ia digunakan untuk menguji bahasa yang digunakan. Hal ini karena gaya bahasa juga berubah seiring berubahnya zaman. Oleh itu, ujian bahasa ini penting untuk mengesahkan kesahihan sesuatu dokumen sumber sejarah yang diperolehi. Seterusnya adalah ujian tulisan, yang mana ia digunakan untuk menguji cara penulisan yang digunakan, bukan dicetak ataupun di-type. Penggunaan kaidah perbandingan digunakan dalam ujian ini, yang mana ia mengenal pasti persamaan dan juga perbezaan yang dihasilkan seseorang individu yang berlainan dalam menulis sesuatu sumber. Yang terakhir adalah ujian bahan, yang mana ia digunakan untuk memastikan kewujudan bahan yang digunakan semasa menulis dokumen. Hal ini akan dapat menentukan ketulenan dan kesahihan sesuatu sumber sejarah. Ini saya akan membentangkan tentang sumber sejarah. Sejarah pada hakikatnya berasal dari bahasa Yunani, yaitu historia, yang berarti belajar atau mengetahui dengan penyelidikan. Sejarah biasanya didefinisikan sebagai satu masa lalu dari titik di mana ada sumber tertulis dan sebagainya.
Sumber sejarah merupakan segala sesuatu yang diciptakan manusia pada masa lampau dan tersedia bagi kita berupa tulisan atau peninggalan lain untuk dijadikan bahan evaluasi bagi diri kita. Misalnya mengenai sopan santun, kebiasaan, dan bahasa. Sumber-sumber sejarah dijadikan dasar bagi setiap penyelidikan sejarah. Dalam arti luas, jumlah sejarah adalah tidak terbatas. Di atas merupakan sumber prima, yaitu sumber pertama. Sumber pertama ini merupakan bahan yang belum diolah atau dicetak, yaitu sumber atau bahan yang masih dalam keadaan bentuk asal, seperti kertas, fosil, manuskrip, dan belum dicetak, surat resmi kerajaan, batu bersurat, dan keterangan lisan. Sumber-sumber tersebut bersifat asli dan belum ditafsir. Sumber-sumber tersebut biasanya dihasilkan pada masa yang sama dengan maklumat yang dicatatkan oleh pihak yang berwibawa. Contohnya seperti batu bersurat Terengganu, batu nisan yang terpahat nama Sultan Mansur Shah di atasnya, dan juga Piagam Madinah. Di atas merupakan gambaran yang merupakan juga adalah sumber prima tersebut. Sumber kedua atau sumber sekunder terdiri daripada bahan atau dokumen yang dikaji melalui pembacaan bahan bertulis maklumat yang telah dicatatkan di tempat lain. Sumber ini merangkumi majalah, jurnal, ensiklopedia, akhbar, risalah, laporan tahunan, jabatan, dan blog. Sumber kedua ini melibatkan analisis, sintesis, tafsiran, atau penilaian maklumat asal. Sumber kedua merupakan bahan yang telah diolah, dicetak, disebarkan kepada umum. Yang ketiga adalah kesaksian lisan. Kesaksian lisan adalah sumber data sejarah yang diungkapkan oleh pelaku yang terlibat secara langsung dalam peristiwa sejarah yang berkaitan. Kesaksian lisan biasanya didapati dari wawancara dan disebut sebagai oral history. Pada saat melakukan wawancara dengan saksi sejarah direkam dan ditranskripsikan ke dalam kertas. Seterusnya, saya akan teruskan pembentangan kepentingan kaidah kritikan luar terhadap sumber sejarah. Yang pertamanya adalah untuk mengetahui ketepatan sesuatu fakta sama ada sumber yang digunakan adalah palsu ataupun asli. Ini karena ramai ahli sejarah yang menganggap mereka hebat dalam bidang sejarah, sedangkan apa yang telah mereka bincangkan adalah tidak mempunyai asas dan bukti yang kukuh dalam penggunaan sesuatu sumber fakta. Dan ini menjadikan terdapat ahli sejarah yang menganggap hasil tulisan yang telah mereka hasilkan adalah bersifat muktamad, yang mana proses kajian tersebut tidak melalui penyelidikan yang lebih lanjut dan sumber tersebut tidak menggunakan pendapat daripada pihak lain untuk memastikan keaslian sumber yang telah digunakan pakai. Ini telah menjadikan bidang sejarah menjadi sempit dan terikat. Oleh itu, sumber sejarah diperlukan untuk memastikan keaslian sesuatu sumber itu. Yang keduanya adalah kritikan telus dan membina untuk memberi penjelasan tepat, yang mana sumber ini akan mewujudkan keharmonian dalam perhubungan ahli sejarah dan akan menghasilkan penulisan yang lebih berkualiti dari penjanaan idea dengan menggunakan sumber yang asli daripada penulis ahli sejarawan yang benar. Seterusnya, kepentingan sumber sejarah dijalankan adalah untuk membantu dalam menjalankan penyelidikan aspek kaedah dan pendekatan sejarah. Contohnya, tafsiran sumber, yang mana pentafsiran sumber adalah sesuatu kaedah yang telah digunakan untuk menghasilkan tafsiran yang lebih tepat dalam sumber kajian. Dan proses pentafsiran sumber adalah bergantung kepada proses kritikan, yang mana tanpa proses kritikan sumber yang berterusan, ianya akan menjadikan ahli sejarawan akan tidak dapat untuk mengetahui data dan maklumat yang terdapat dalam sesuatu sumber dan dokumen. Oleh itu, ahli sejarawan berpendapat bahwa kritikan yang berterusan akan memudahkan urusan pentafsiran sumber. Kepentingan yang keempat adalah kritikan yang dilakukan untuk mengetahui siapa penulis dan juga dari mana sumber itu diperoleh. Ahli sejarawan bebas untuk melakukan sebarang pentafsiran atau tulisan asalkan sumber yang dihasilkan adalah mempunyai bukti yang kukuh dan membenarkan sesuatu tafsiran dilakukan. Sumber yang disertai dengan nama dan penulis dan tempat yang dihasilkan ini bertujuan agar tiada siapapun yang akan dapat
menyangkal hasil tafsiran dan tulisan yang telah dihasilkan keasliannya. Secara keseluruhannya, berkaitan dengan soalan tutorial kami ini, kritikan sumber dan pentafsiran adalah penting dalam memastikan sesuatu kesahihan dalam penggunaan sumber yang asli. Tanpa sumber, para sejarawan tidak akan dapat menghasilkan pensejarahannya dan akan menyukarkan dijadikan sebagai bahan rujukan buat ahli sejarawan pada masa akan datang. Sumber yang tepat akan membantu ahli sejarah dalam mendapatkan maklumat yang lebih tersirat dalam sesuatu penulisan, dan bukti dan sumber sejarah adalah sangat penting dalam sesuatu penulisan sejarah dan kritikan, kerana apabila sumber yang diguna pakai adalah tidak tepat, ianya akan menjadikan objektif akan sukar untuk dicapai, dan penulisan akan menjadi lebih sulit bagi ahli sejarawan dalam melakukan sebarang kajian